Okay, hai, assalamualaikum semua. Hari ni cikgu buat video untuk menerangkan lebih lanjut tentang pelan hormon, effect of auxin in colletide. Okay, dalam slide sebelum ni cikgu ada beritahu pasal effect of auxin. Okay, auxin are produced in apical meristem. Maksudnya auxin ni naturally memang akan dihasilkan di hujung pucuk, iaitu apical meristem dekat bahagian zone of cell division. Okay, kemudian auxin daripada hujung ni akan meresap ke bahagian zon yang kedua, iaitu zone of cell elongation. Dia akan diffuse pergi kepada zone cell of elongation. Jadi bila auxin ada dekat zone of cell elongation, dia akan menjadi lebih tinggi kepekatan dia, high concentration of auxin. So auxin ni kita tahu dia ada, dia punya function adalah untuk promote cell elongation. Jadi bahagian zone of cell elongation ni dapat auxin yang banyak, jadi dia akan menyebabkan elongation of cell. Bila bahagian zone of cell elongation ni memanjang, maka pucuk ataupun colletide tu akan memanjang straight ke atas. Okey, untuk bahagian ni dia tak ada efek kepada apa-apa light source, ya. Okey, light source yang dia beri adalah secara seragam lah, maknanya di semua arah. Okey, bagi untuk light yang kita letak di bahagian sebelah saja, contohnya sebelah kiri ada light, auxin produce dekat hujung. Kemudian dia akan diffuse ke bawah ke zone of cell elongation. Disebabkan oleh ada cahaya, auxin ni naturally ni dia akan move to the shaded side. Jadi auxin akan berkumpul di bahagian yang tidak terkena cahaya. Jadi bahagian yang tidak terkena cahaya ni dia akan lebih tinggi auxin dia, more concentration of auxin at shaded side. Jadi bila dekat bahagian shaded side ni yang banyak auxin, maka bahagian ni akan elongate more. Okey, bila dia elongate more, maka shoot akan bend towards light. Okey, so ini yang menunjukkan shoot ni adalah positif phototropism. Dia sebab apa? Di bahagian yang sebelah sini elongate more. Okey, sama juga kalau kita letakkan bahagian auxin colletide, lepas tu kita potong colletide tu. Okey, auxin ada kat sini, kemudian colletide tu kita letak atas agar block. Okey, agar block ni dia agar lah, dia jadi dia membenarkan auxin lalu. Okey, diffuse. Agar ni pula kita letak dekat colletide yang dah dipotong. Okey, kita letak agar kat sini. Okey, bila letak agar kat sini, maksudnya agar kan ada auxin dah dalam ni. So dia akan bergerak kepada zone yang cell of elongation. Jadi colletide tu akan straight lah. Bergerak ke straight. Bergerak tegak straight up. Okey. Kalau letakkan agar tu dekat sebelah iri saja contohnya, maka auxin tu akan diffuse dekat sebelah kiri je lah. So auxin banyak dekat belah kiri, maka colletide tu akan bengkok ke sebelah macam ni, ke arah kanan lah, sebab dia akan elongit kat sini lebih. Okay, ataupun satu lagi, letakkan colletide tu dipisahkan dengan sejenis kepingan dia panggil mica plate. Mica plate ni dia do not allow diffusion. Okey. Contohnya letak mica plate ataupun letak glass. Jadi kalau letak sebelah macam ni, auxin naturally produce dekat tip, kemudian dia diffuse ke bawah. Tapi disebabkan oleh mica dengan glass ni, dia akan prevent, okey, the diffusion of auxin. Jadi auxin akan banyak di sebelah kanan. Jadi apa hasil dia? Dia akan bengkok macam ni, sebab dia elongate kat sini yang lebih. Okey, so dia akan elongate macam ni.
Okay, elongate more. Okay, itu saja untuk effect auxin in coloptile dalam phototropism.